있고 있었는데, 알함둘릴라, 알함둘릴라. 알함둘릴라. 스트라이크 yang pertama hari ini. 오오오. 알함둘릴라. 이 안에 strike kita yang pertama untuk pagi ni. Terapu dengan off merangkan deep. Okey. Terbaik. Cuba dekat depan sikit. Mana tahu ada lagi rezeki pagi ni. Yes, try. Alhamdulillah. Yes. Okay. Terapu yang kedua. Alhamdulillah. Okay. Oh, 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 oh. Okay, ni kita lepas balik . Ni masih lagi baby. Okay, so dah selesai dah hari ni punya trip memancing tadi. Sekejap je saya sempat mancing. So bolehlah hari ni dapat 2 ekor kerapu. Satu kecil tadi, yang satu yang besar sikit tu. Okay, so untuk video kali ni special sikit. Sekarang alhamdulillah saya dah mencapai 3000 subscriber untuk channel Liop Ghost Fishing. So saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada korang yang subscribe, kepada yang support, yang like, komen dan share video-video daripada channel saya. Terima kasih banyak-banyak. Sempena 3000 subscriber ni, saya nak buat giveaway untuk 3 orang pemenang lah. Okay, so cara nak join giveaway ni senang je. Yang pertama, kalau korang tak subscribe lagi channel Yop Ghost Fishing, korang boleh subscribe. Dan yang kedua, korang hanya perlu komen dekat bawah, dekat dalam video ni. And then dalam komen korang tu, cuma letakkan hashtag Yop Giveaway. Okay, so daripada situ nanti saya akan pilih 3 komen yang bertuah. Untuk hadiah giveaway dia, saya akan bagi gula-gula kerapu yang selalu saya gunakan lah untuk mancing kerapu, iaitu Ofma Drunken. Tapi bukan yang ni lah. So nanti saya akan bagi yang baru lah untuk korang yang bertuah. Okay, so sekali lagi terima kasih banyak-banyak sebab subscribe, sebab sokong, sebab tonton channel Liop Ghost Fishing. So insyaAllah lepas ni saya akan cuba buat konten-konten yang lebih menarik untuk tontonan korang semua.
Okey, dan satu lagi, memandangkan Aidilfitri pun dah makin dekat dah, tinggal 1-2 hari je lagi. Saya nak mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua penonton channel Yop Ghost Fishing, dan juga kepada semua rakan-rakan vlogger, kepada semua pemancing-pemancing dan semua umat Islam di mana saja anda berada. InsyaAllah esok saya akan balik kampung dekat Kampung Jeram, Kampar Perak. So, siapa-siapa yang ada berdekatan area Kampar boleh datang rumah lah nanti ya. Okay. Dan juga pada yang drive untuk balik kampung tu, hati-hati.